Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa welbeskland. Kurang aja betul Singa Ngakomeng ni. Bukan kali pertama dia buat hal, bukan kali pertama dia nak tunjuk power. Eh, aku menteri, kau siapa nak petikaikan aku. Dan yang terkini, wartawan pula jadi mangsa, menjadi mangsa ugutan oleh Ngakomeng. Wahai Komeng, kau ingat ya, sekarang kau tengah jadi menteri, boleh kau sembar macam macam. Besok bila kau dah tak jadi menteri, kau dah tak jadi pemimpin masyarakat cakap terus terang kau jangan marahlah bila masyarakat dok ramai-ramai pijak kau sebelum mat kita intro dulu la, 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 la. cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita nak beralih kejaplah daripada cerita perjanjian syaitan antara Anwar dan Trump itu. Saya rasa macam kita dah terlalu banyak berbincang berkenaan dengan perjanjian itu tetapi ada lagi beberapa perkara yang ingin saya sentuh berkenaan dengan perjanjian yang menjahannamkan negara itu. Tapi tak apalah, sekarang saya nak berbalik kepada satu kisah yang berlaku semalam. Ketika satu sesi menerangan kepada media oleh Ngah Kormeng Menteri KPKT berkenaan dengan satu projek Bandar I Light like You projek pencahayaan bandar. Maksudnya projek ini ialah bandar-bandar dekat Malaysia ini kan akan diletakkan lampu-lampu cahaya-cahaya yang terbenderang yang cantik sebagainya untuk menjadikan bandar-bandar itu menjadi lebih menarik lebih cantik, lebih terampil sebab ialah kita pun nak memasuki visit Malaysia 2026 tahun laut Malaysia 2026. Jadi kirinya ini adalah antara inisiatif KPKT untuk mencantikkan bandar-bandar itulah. Tak ada masalah dengan inisiatif itu, tak ada masalah. Kita sokong je kan. Mana yang baik untuk negara, mana yang baik untuk industri pelancongan dan sebagainya, kita tak ada masalah langsung. Cumanya, isu terbesar dekat sini ialah nama projek itu sendiri, iaitu I Like You. I Like You I L I T E U. Maknanya saya mencahayakan anda. Macam tu lebih kurang kan? Jadi, kita rasa lah macam pelik dan ralat jugalah. Sebab sekarang ini, ini Malaysia tau. Bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan. Bahasa utama kita. Jadi, kenapa tak gunakan je bahasa kebangsaan? Kenapa tak gunakan sebagai bandar bercahaya ke, lembah cahaya ke, bandar menerangi ke apa-apa ke. Tak kira lah kan janji gunakan bahasa Melayu. Tak ada isu pun pasal tu. Sebab ini Malaysia. Kita ada identiti kita sebagainya dan benda itulah yang telah ditanyakan oleh wartawan kepada engak komen malam. Tetapi engak komen tiba-tiba koyak, tiba-tiba pula terus nak ugut wartawan. Saya nak bawakan anda laporan oleh Malaysia Now ini untuk tetamu kita. I will hold the staff. I will call your chief editors. that this is visit Malaysia year tahun 2020. Okay, you have to learn how to come out from your uh, comfort zone, ini target kita adalah pelancong dari seluruh dunia, sekiranya kita tidak dapat menguasai bahasa English, so that we must make sure that every tourist come here we have a sense of belonging okay? kita menghormati bahasa kebangsaan sudah tentunya, so saya harap saudara Saudara, jangan jadikan ini satu isu. Which media you come from? Utusan Malaysia. I will remember, I will call your chief editors. Uh, I don't want you to come here and highlight the thing, you spoil the entire thing. I will hold Utusan, I will call your chief editors. Alright, because this is national interest. Bismillahirrahmanirrahim. Itu pun saya tahulah. Di sini tuan Tony Sclan. Selepas wartawan bertanyakan kira macam argulah kenapa tak gunakan bahasa kebangsaan, kenapa nak gunakan bahasa Inggeris? Bukankah lagi bagus kalau gunakan bahasa kebangsaan dan sebagainya? Dan wartawannya bertanya itu kalau tak salah saya tadi ngaku sebut dari utusan Malaysia kan. Tiba-tiba okey ngaku memang kata macam ni tau. Sekarang ini Tomlob Malaysia. Kita memang nak kuasai bahasa Melayu, tetapi kita kena kuasai juga bahasa Inggeris. Bahasa Melayu itu penting tetapi kita nak buat pelancong-pelancong itu berasa seperti diraikan, seperti orang kata apa, diumpamakan dan sebagainyalah. Jadi kita kena ke bahasa Inggeris. Kita kena kuasai bahasa Inggeris kat tengah komen Dan dia siap kata apa, You dari mana? You akhbar dari mana? Utusan Malaysia, saya akan cakap dengan ketua pengarah anda. Saya nak sentuh satu-satu tuan-tuan sekalian. Pertamanya berkenaan dengan perlu atau tidak gunakan bahasa Inggeris. Pertamanya tak perlu pun. Sekian lama pun negara kita ini, bukan ini je kali pertama Tuan Malaysia. Dah banyak kali dah. So, setiap kali Tuan Malaysia itu berlaku, kita sentiasa cuba untuk menonjolkan identiti Malaysia kita. Identiti Malaysia sebagai contohnya kan bandar-bandar yang menekan nama Melayu atau mungkin ada nama Cina kan atau mungkin ada nama India dan sebagainya. Kita nak menonjolkan identiti kita. Bahasa Inggeris basically bukan identiti kita. Bahasa Inggeris tu bukanlah kita punya image sebab ini imej yang kita nak sampaikan kepada pelancong ialah apa yang menjadikan Malaysia itu sebagai unik. Pelancong datang ke Malaysia untuk mempelajari adat-adat resam -adat negara kita ini. Dia nak mendalami budaya kita, nak tengok macam mana orang tempat orang ni kan. Kita tengoklah negara-negara lain. Tak payah cerita negara dunia ketiga. Tengok negara maju. Macam Perancis. Perancis ini boleh katakan 100%, 100% boleh katakan mereka akan menggunakan bahasa Perancis. Mungkin ada sedikit lah yang menggunakan bahasa Inggeris tetapi memang tak ada pun. Ataupun pengalaman saya dengan Hong Kong tuan-tuan sekalian. Hong Kong ini bekas koloni British tau. Bila ia bekas koloni British bermaksud sepatutnya Hong Kong ini akan banyaklah perkataan-perkataan bahasa Inggeris tempatnya dalam bahasa Inggeris. Tidak. Jika Hong Kong, saya pergi Hong Kong tempat-tempatnya dalam bahasa Hong Kong lah kan bahasa Cantonese. And then kemudiannya kalau nak berusaha dengan orang Hong Kong pun mereka taklah begitu cakap bahasa Inggeris sangat. Walaupun mereka boleh cakap bahasa Inggeris, tetapi saya cakap terus terang, budak pasti punya bahasa Inggeris lagi bagus bagi orang Hong Kong. Tetapi itulah identiti dia. Kita datang Hong Kong bukan nak dengar dia cakap bahasa Inggeris, bukan nak dengar nak tengok papatan dia bahasa Inggeris, bukan nak tengok festival bahasa Inggeris. Kita datang Hong Kong nak tengok budaya dia. Apa budaya Hong Kong? Budaya Canton. Budaya Cina. Cina Canton kan? Kita nak tengok budaya itu. Kita nak tengok macam mana cara mereka hidup. Kita nak tengok bahasa mereka. Nak tengok gaya hidup mereka. Itu je. Bukannya fikir penting sangat pasal bahasa Inggeris dah ataupun uh, untuk some extent uh, minum arak dan sebagainya. Tak penting pun semua tu masalahnya. Yang penting ialah kita nak tengok ada di tempatan. Dan orang Malaysia kalau tak kerana ada apa uh, itu program dalam bahasa Inggeris pun, orang Malaysia kebanyakannya boleh berbahasa Inggeris dengan baik. Sampai mendapat pujian pelancong. Kitalah antara negara yang bahasa Inggeris yang merupakan bahasa kedua tetapi sekurang-kurangnya ramai orang boleh faham. Even macam-macam kampung pun sekurang-kurangnya boleh bertutur bahasa Inggeris dengan asas. So, tak ada isu pun. Jadi, alasan dengan untuk menjadikan, oh, tahun melawat Malaysia ini kita kena pastikan kita mahir bahasa Inggeris. Benda itu alasan bodoh. Sebodoh orangnya, sebodoh menteri itu. Memang alasannya cukup tak cedik sebenarnya kan. Tetapi yang lagi tak cedik, bahkan straight up kurang ajar, bila dengan kata, anda di mana? Oh, anda di utusan Malaysia. Saya akan bercakap dengan ketua pengarah anda. Kau nak cakap apa dengan ketua pengarah dia? Nak cakap yang wartawan itu cuba untuk provoke kau? Nak cakap yang wartawan itu cuba untuk membangkitkan isu yang tak ada mana? Nak cakap wartawan itu cuba untuk, orang kata apa, membangkitkan isu yang tak patut? Itu wartawan. Dia berhak bertanya. Sebab dia bertanya pun satu benda yang kalau ikutkan bahasa mahkamahnya, ada lokal Betul Betullah sekarang ini tahu malam Malaysia. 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 Kenapa kau tak gunakan bahasa Melayu je? Bahasa kebangsaan. Kenapa nak gunakan bahasa Inggeris? Kenapa kau sibuk sangat nak menganggungkan bahasa penjajah? Sampai kau macam mengamuk dan kau marah bila orang petikai kenapa kau tak nak gunakan bahasa Melayu je? Saya cakap terus terang lah, dengan kau ini makin lama yang kurang ajar tau. Dia makin lama makin besar kepala, makin lama makin berasa bahawa dia tidak boleh disentuh. Apa yang dia buat tak boleh disentuh. Sebagai contoh, dulu kita ingat lagi pasal projek Kios dibangkitkan oleh MCA pada ketika itu. Dia marah, dia mengamuk. Sampai satu tahap, bila kita bangkitkan tentang perkara itu, dia kata apa, oh kita akan ajak ketua pengarah SPRM minum teh. Kita ingat lagi ketika KPKT membuat apa tu Christmas Carol kan satu benda yang tak payah dibuat pun yang tak pernah pernah dibuat pun mendapat teguran daripada pemuda Dia cakap apa? Oh, pemuda ini kalau apa tu nanti kita datang raya tempat you kan. Kalau you nak sangat kita boleh datang raya tempat you. Macam tadi tegur langsung. Apa lagi? Masa orang kata apa? Ura. Berapa banyak kali kita cuba hantar apa tu memorandum dan sebagainya tetapi sama dia dia tak layan ataupun dia akan keluarkan kenyataan-kenyataan yang mempelikihkan usaha kita untuk memberikan kesedaran berkenaan dengan isu ura ini. Banyaklah sebenarnya tuan-tuan sekalian kekurangan ajaran dengan komen ini sepanjang dia menjadi menteri. Sangat-sangat kurang ajar. Dan saya harap sangatlah orang Taiping, tolonglah orang Taiping. Saya tak kira lah betapa bagusnya kalau kena dengan komen tak ada orang Taiping contohnya kan. Akan ada orang lain lebih bagus. Orang seperti ini, seperti dengan komen ini, dia tak layak untuk menjadi menteri dekat sebuah negara seperti Malaysia. Kalau kau nak jadi menteri, nak utamakan sangat bahasa Inggeris ke apa, -apa ke, kau pindah je lah Amerika syarikat. Dah alang-alang kerajaan kau sekarang dah buat dengan Amerika syarikat kan? Kau pindah saja Amerika syarikat. Kau buatlah apa-apa program bahasa Inggeris kat tu. Tak sehingga siapa pun akan halang. Tapi satu je lah saya nak sebutkan kepada dengan komen ini. Nak ingatkan dia, kod-kod kalau dia terlupa. Adakah dia tak ingat yang kerajaan ada mengeluarkan perkeliling bertarikh 29 Oktober 2005 berkenaan dengan bahasa Melayu mestilah digunakan dalam semua urusan rasmi. Nak buat program pasal Tahun Melawak Malaysia 2019 ini, ini merupakan satu urusan rasmi, betul atau tidak? Kalau benda ini urusan rasmi, maka mesti, wajib, shall guna bahasa Melayu. So, kenapa dengan komen hendak marah bila wartawan bertanyakan soalan, eh kenapa kau guna bahasa Melayu? Soalan wartawan itu betul. Bukan sekadar satu benda yang rasional, bukan satu benda yang logikal sebab negeri kita negara Malaysia tetapi ianya ada dan perkeliling takkan menteri nak langgar perkeliling sendiri dan perkeliling ini bukan perkeliling zaman PN bukan perkeliling zaman Najib ini perkeliling yang baru dibuat dalam tempoh lebih kurang beberapa hari saja sebelum ini baru sangat-sangat macam ok, ngakon komen cakap berni semalam perkeliling itu keluar pada 29 Oktober semalamnya jadi eh peliklah kau-kau kong Takkanlah kau tak tahu perkara ni wujud kot. Dan anda kata kalau kau tahu tapi kau still nak ugut wartawan tu juga, memang kau-kau ajar lah. Tapi itulah dia tuan-tuan dan -tuan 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 sekalian. Ngakomeng ini makin lama makin biadab. Makin lama makin besar kepala. Makin lama makin nak tunjuk dia tu menteri, dia boleh buat apa saja tanpa boleh diusik dan sebagainya. Tapi ingat ngakomeng. Kuasa ini tak selamanya. Sekarang anda berada ke atas. Anda menteri, anda MP, anda kerajaan. Tapi tak berapa lama lagi anda akan jatuh juga. Dan bila anda jatuh, sekiranya kalau masyarakat datang pijak anda secara berjemaah, masa itu anda jangan marahlah. Sebab apa? Memang padam dengan muka anda pun. Dengar sini kawan-kawan kus kampung. Aku berharap, janganlah hendaknya ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.